ada di kalangan umat aku ni yang merupakan wad-dajjalun. Mereka ni para dajjal-dajjal. Rasulullah sebut yang mereka ni yang sangat berdusta. Jumlah dia 27 orang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut daripada 27 itu ada 4 orang yang daripada perempuan yang mengaku jadi nabi. Ada juga di kalangan manusia ni. Termasuk dengan orang negara kita lah, yang mengaku jadi Tuhan. Malu lagi kitanya. Yang mengaku jadi nabi 27 orang sebelum nak berlakunya kiamat. Kemudian yang bohong ramai sangatlah. Ingat betul-betul ya. Lepas pada ni ada lagi yang akan mengaku ni, yang mengaku jadi nabi, yang mengaku boleh direct dengan Allah, yang mengaku dia menerima wahyu. Ramai lagi lah. Yang Rasulullah sebut seramai 27 orang. Ada yang sebut dah sempurna dah 27 orang. Ada yang sebut belum lagi. Ada lagi ruang-ruang yang dia nak pergi mengaku jadi nabi ni. Ada di kalangan mereka tersebut yang mengaku jadi nabi. Perang yang tak berkesudahan, keluar api. Daripada tanah ni keluar api. Masing-masing pegang di antara satu sama lain. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah di atas nikmat dan peluang di mana Allah masih lagi memberi peluang pada kita untuk sama-sama memahami tentang satu suasana di mana Allah Subhanahu Wa Taala akan menutup alam ini. Dan perlu untuk kita pelajari dan kita fahami pada suasana itu, kerana kalau kita tanya kenapa kita perlu untuk tahu tanda-tanda nak berlakunya kiamat, lalu kita jawab bahawa supaya orang kita hidup dalam keadaan bersiap. Jangan keadaan hidup kita ini leka sehingga kan kita ni tak melakukan persiapan untuk saat di mana berlakunya satu kejutan dalam kehidupan kita. Kejutan ini sama ada kejutan saat mana kita nak berlakunya kiamat besar, ataupun kejutan waktu mana nak berlakunya kiamat kecil. Kiamat kecil ni maknanya kematian. Bila nak berlakunya kematian di kalangan kita, Allah bagi tanda-tanda. Demikian juga bila Allah nak jadikan tutup alam ini, Allah bagi tanda-tanda. Tanda-tandanya yang kita belajar sebelum daripada ni dah sampai peringkat yang kelima. Hari ini insya-Allah kita sambung yang kelima tentang mengenai apa tanda yang menunjukkan akan berlakunya kiamat. Yang kelimanya peperangan dengan bangsa Tatar Turki. Di kalangan akan berlaku saat mana satu peperangan yang akan berlaku di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan orang mukmin dan bangsa Tatar serta Turki akan berlakunya peperangan. Ini di antara saat-saat nak berlakunya kiamat. Peperangan dengan bangsa Turki pernah terjadi pada masa sahabat. Sebelum daripada ni pun pernah. Yakni ketika masa-masa awal Bani Umayyah berkuasa. Kalau kita baca dalam sejarah, di saat mana di awal-awal Bani Umayyah berkuasa dahulu, berlaku perang di antara orang Islam dan orang Turki. Orang Turki ni orang yang tubuh badan tegap, orang yang bangsa dia pun bangsa dia hebat. Allah jadikan pada mereka tersebut. Lalu dalam satu hadis riwayat Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Rasulullah sebut, la taqumus saa'ah hatta tuqatilu qauman ni'aluhum sya'arun wa hatta tuqatilu turka sigar al-a'yun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, tak akan berlaku kiamat sehingga terjadinya peperangan satu bangsa yang dia pakainya selipar dia ataupun tapak kaki dia tu terbuat daripada bulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Kamu akan jumpa satu kaum yang ni'aluhum sya'ar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan demikian. Tapak kaki dia tu diperbuat daripada bulu. Wa hatta tuqatilu turk sigar al-a'yun. Sehinggalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, sebelum kalian memerangi bangsa Turki. Bangsa Turki
yang sebelum daripada bangsa ni jugalah yang telah menjatuhkan khilafah Uthmaniyah. Tahun 1924 dahulu, bangsa di antaranya yang telah menjatuhkan khilafah Uthmaniyah di kalangan penduduk Turki. Orang Turki yang disebut dengan Kemal Atatürk. Kemal Atatürk ni di antara orang yang menjatuhkan khilafah Uthmaniyah. Yang dalam keadaan demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, orang Islam akan pegang dengan orang Turki ni sirarul a'yun, mata dia sepek. Mata dia tu dalam keadaan yang dalam keadaan mata dia kecil. Kemudian humrul wujuh, dan juga muka dia berwarna merah kemerahan. Putih, tapi putih bermerah-merahan. Kemudian dalam keadaan zulfal unuf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, dan hidung dia pesek sedikit. Hidung dia ini sendiri. Kemudian ka'anna wujuhahum al-majjanul matraqah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, wajah mereka bagaikan perisai-perisai yang ditempa. Nampak kerah, muka kerah, dia panggil demikian. Ini gambaran yang demikian. Wa tajiduna min khairin nas ashaddahum karahiyatan lihadzal amr. Dan kamu akan dapati sebaik-baik manusia ialah orang-orang yang asalnya paling membenci agama. Pada awal-awal dia ialah benci kepada agama. Tapi dalam keadaan karahiyat lihadzal amr, setiap urusan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta yaqa fihi wan nasu ma'adinun khiyarihim fil jahiliyah khiyaruhum fil Islam. Namun akhirnya dia memasuki agama Allah Subhanahu wa taala ini. Dia bersama dengan Islam. Manusia itu ibarat yang disebutnya dianggap tambangan. Orang yang terbaik pada masa jahiliyah, dia juga terbaik di masa Islam. Khiyaruhum fil jahiliyah wa khiyaruhum fil Islam. Orang ni waktu mana dia dalam keadaan jahiliyah, dia ni terbaik. Tapi dia bila masuk Islam, khiyaruhum fil Islam, dan terbaik juga dalam Islam. Dia asalnya dia benci pada Islam, tapi bila dia kenal Islam, dia terbaik dan dia akan bersama dengan kami. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, wala ya'tiyanna ala ahadikum zamanun li an yarani ahabbu ilaih min an yakuna lahu mithla ahlihi wa malih. Dan di waktu itu, pada masa akan datang nanti, seorang di antara kamu pada masa itu, di mana andainya dia mampu melihat aku, sekiranya dia wala ya'tiyanna ala ahadikum, akan sampai di kalangan kamu satu zaman, li'an yarani ahabba ilaih, mereka yang terlalu rindu untuk berjumpa dengan Rasulullah, lebih disukai daripada dimiliki keluarga dan harta yang dimiliki olehnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Akan sampai satu zaman di mana manusia ni terlampau cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada cinta daripada rumah dia dan juga harta benda dia. Mudah-mudahan kita lah insya-Allah. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dalam sabda Rasulullah sebut, la taqumus saah, tak akan berlaku hari kiamat hatta yuqatilal muslimin at-turk, sehinggalah orang Islam membunuh orang-orang Turki, bangsa di kalangan bangsa Turki. Hatta yuqatilal muslimin at-turk, maknanya membunuh ni apa dia? Menjatuhkan kekuatan bangsa tetapi membangunkan kekuatan agama. Itu yang maksudkan. Sampai satu zaman ulama-ulama sebut, di waktu mana manusia tidak lagi berbicara tentang bangsa, tetapi manusia berbicara tentang apa dia? Agama menjadi keutamaan dalam hidup mereka. Qauman wujuhuhum kal majjanil mutraqah. Rasulullah kata, orang Turki ni, orang Tartar ataupun Turki ni, muka-muka mereka tersebut seumpama ditempa oleh tembaga-tembaga. Wajah-wajah dia nampak kerah, nampak dalam keadaan muka yang bengis. Yalbasuna sya'ar wa yamshuna fi sya'ar. Pakaian dia baju berbulu-bulu, kemudian dia berjalan pula di atas bulu-bulu. Dia berjalan tu di atas rambut-rambut yang diperbuat daripada bulu-bulu. Kasut-kasut yang mereka pakai sebut. Maksud hadis ini, bangsa Turki akan diperangi oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kalah dan tertangkap mereka.
sedangkan isteri-isteri dan anak-anak mereka menjadi tawanan. Bila berlaku tersebut? Pembukaan kota yang disebut dengan kota Konstantinopel. Ini berlaku dah sebelum daripada kita ni. Jarak lebih kurang 600 tahun lebih daripada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ringkasnya hadis ini telah menunjukkan bahawa serangan pada bangsa Turki itu termasuk daripada bahagian tanda-tanda hari kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Di antara tanda-tanda nak berlakunya kiamat akan berlaku yang disebut dengan apa dia? Tanda-tanda berperang di antara orang Islam dengan orang Turki. Di waktu ini. Jika dikatakan bahawa tanda itu terjadi, tidak lama waktu mana nak menjelangnya kiamat, peperangan besar-besaran akan terjadi sekali lagi antara kaum muslimin dan bangsa Turki hingga berakhir dengan keluarnya Ya'juj wa Ma'juj, seperti yang kita akan jelaskan dalam perbincangan yang akan datang nanti. Yang dimaksudkan dengan tanda-tanda yang lebih luas daripada pengetahuannya, dalam erti tidak harus dekat sama sekali dengan hari kiamat. Masa serangan terhadap bangsa Turki itu merupakan tanda secara keseluruhan yang mampu terjadi, sama ada terjadi meskipun jarak masih lama daripada hari kiamat. Hanya saja tentu harus terjadi selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tanya, bila ustaz nak perang tu? Senang ceritanya, lepas wafat Rasulullah akan berlaku perang di antara orang Islam dengan orang Turki. Kalau ditanya pada saya, bila berlaku perang tersebut? Pembukaan kota Konstantinopel. Itu di antara peperangan di antara orang Islam dengan orang Turki di waktu itu. Agaknya pengertian kedua inilah yang lebih sesuai dengan maksud hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cerita tentang peperangan dengan orang Turki itu sendiri. Itu tanda yang kelima. Tanda yang keenam, di mana akan berlaku orang-orang dah mula mengaku jadi nabi. Di antara tanda yang keenam yang akan berlaku peristiwa yang disebut dengan kiamat, di mana orang mengaku jadi nabi. Ramai orang mengaku jadi nabi. Salah satu tanda datangnya hari kiamat adalah fenomena banyaknya orang yang mengaku sebagai jadi nabi. Padahal nabi dah berakhir. Zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tinggal alim ulama warasatul anbiya. Tapi ada di kalangan umat manusia ni, bila dia rasa dia hebat, akhirnya dia mengaku jadi nabi. Mengaku jadi nabi ada, mengaku jadi rasul ada, yang mengaku ni sendiri. Sampai akhirnya kelak dalam prediksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para manusia yang mengaku menjadi nabi, para manusia yang akan mengaku menjadi nabi, yang juga dapat disebut para dajjal, disebut demikian, berjumlah 30 orang. Lebih kurang 30 orang yang mengaku jadi nabi. Tempat kita ni ramailah. Yang termasuk di kalangan mereka sebutlah. Ni yang mengaku jadi Tuhan pun ada di tempat kita ni. Bukan sekadar mengaku jadi nabi, jadi Tuhan. Tuhan kerajaan langit. Sampai pihak demikian. Yang jadi nabi ni, Rasulullah kata seramai mana? Lebih kurang 30 orang. Semuanya dajjal tersebut mengaku sebagai nabi Allah. Yang kalau bahasa yang mudahnya, bila akhir nak berlakunya akhir zaman ini, orang mengaku jadi nabi. Sebenarnya bukan orang tu dajjal. Dajjal yang mengaku jadi nabi, yang disebut dia nabi, seramai mana? 30 orang lebih. Mereka pun termasuk para manusia yang menyesatkan. Mereka ni dianggap umat manusia yang menyesatkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, fi ummati kadzabun waddajjaluna 27 minhum arba'u niswatin wa inni khatimun nabiyyin la nabiyya ba'di. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, ada di kalangan umat aku ni yang merupakan waddajjalun. Mereka ni para dajjal. Rasulullah sebut yang mereka ni yang sangat berdusta. Jumlah dia 27 orang. 27 wa 27 minhum arba'u niswah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, daripada 27 itu ada 4 orang yang daripada perempuan yang mengaku jadi nabi. Ada juga di kalangan manusia ni. Rasulullah dah sebut dah dalam hadis riwayat At-Tabrani. Cerita pada keadaan demikian. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, wa inni khatimun nabiyyin. Sedangkan aku ni penutup segala nabi-nabi, la nabi ba'di, dan tidak ada la nabiyya ba'di, dan tidak ada nabi setelah mana wafatnya aku ini sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian.
Dalam As-Sahihain daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sebut, la taqumus saah hatta yub'atsa wad-dajjalun kadzabuna qaribun min thalathin kulluhum yaz'amu annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan berlakunya kiamat sehingga dibangkitkan Dajjal. Akan berlakunya Dajjal. Kadzabuna, mereka ni Dajjal ni pembohong-pembohong. Yang jumlah dia qaribun min thalathin, lebih kurang dekat dengan 30 orang. Kulluhum yaz'amu annahu Rasulullah. Semua mereka tu menganggap bahawa mereka ni Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Ini akan berlaku saat yang demikian. Lebih kurang 30 orang mengaku jadi Nabi dan juga Rasul. Dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, innahu sayakuna fi ummati kazzabuna thalathuna kulluhum yaz'umu annahu nabi. Sesungguhnya akan berlaku di kalangan umat aku pembohongan-pembohongan. Seramai mana? Thalathuna kulluhum, 30 orang yang mereka tersebut menyangka bahawa mereka itu nabi. Wa ana khatimun nabiyyin, sedangkan aku ni penutup segala nabi-nabi. La nabiyya ba'di, la nabiyya ba'di, tidak ada lagi nabi setelah mana wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka yang 30 tu telah muncul bagaikan Musailamatul Kazzab, sang pendusta, dan juga Malik bin Nuwairiyah. Mereka mengaku sebagai nabi di akhir zaman. Kemudian kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masa kenabian Rasulullah lagi dah mengaku dah di awal-awal lagi di kalangan mereka sebut. Rasulullah ada pula Al-Aswad Al-Ansi di negeri Yaman yang dibunuh oleh para sahabat. Ada lagi yang mengaku zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengaku awal-awal lagi di kalangan para sahabat pergi bunuh Al-Aswad Al-Ansi. Demikian juga dengan Sajah binti Harith, seorang wanita yang mendakwa dirinya sebagai seorang nabi dan dinikahi oleh Musailamatul Kazzab. Yang mengaku jadi nabi kemudian kahwin dengan yang mengaku jadi nabi. So, setelah Musailamah terbunuh, ia kembali memeluk Islam. Isteri dia tadi masuk Islam balik bila Musailamah berjaya dibunuh. Yang disebut dengan apa dia? Sajah binti Haris. Sajah binti Haris ni dia mengaku jadi nabi. Lalu Musailamah pun yang mengaku jadi nabi ni, Musailamah yang mengaku jadi nabi ni kahwin dengan dia. Bila kahwin dengan dia, lalu Musailamah berjaya dibunuh. Demikian Sajah binti Haris ini, dia tahu suami kena bunuh, kemudian kembali pada Islam. Dan dalam keadaan demikian, dia kembali memeluk Islam. Begitu juga Sulaihah binti Khuwailid Al-Asadi. Ia kembali memeluk Islam dan kembali baik keislamannya. Muncul Al-Mukhtar bin Abi Ubaid As-Saqafi yang menampakkan kecintaan pada Ahlul Bait, keturunan Nabi. Ada lagi Al-Harith Al-Kazzazah yang muncul di era Khalifah Abdul Malik bin Marwan yang dibunuh. Di masa sekarang muncul Mirza Ahmad Al-Qadiani di India yang cerita yang tentang mengaku jadi Nabi ini sendiri. Sebahagian riwayat telah menegaskan jumlah 27 orang yang mengaku sebagai Nabi telah sempurna dan hampir sempurna. Termasuk dengan orang negara kita lah, yang mengaku jadi Tuhan. Malu lagi kitanya. Yang jadi demikian. Adapun jumlah para pendusta sangatlah banyak. Yang mengaku jadi Nabi 27 orang sebelum nak berlakunya kiamat. Kemudian yang bohong ramai sangatlah. Di antara mereka ada yang mengaku sebagai Imam Mahdi. Ada pula yang mengaku sahabat-sahabat sebagai sahabat seperti Muammar yang terkenal dengan ratan di India. Inilah berita-berita daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerita-cerita yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut yang tidak muncul seucap kata pun melainkan dilandasi dengan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah dia tak bercakap ikut mulut, tidak, tapi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jarak era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dianggap yang ditentukan dengan hari kiamat ni dengan saat ini telah mencapai 1442 tahun. Ini sangat dimungkinkan muncul ratusan orang yang mengaku sebagai Nabi lepas pada ni. Ingat betul-betul ya. Lepas pada ni ada lagi yang akan mengaku ni. Yang mengaku jadi Nabi. Yang mengaku boleh direct dengan Allah. Yang mengaku dia menerima wahyu. Ramai lagi lah.
Yang Rasulullah sebut seramai 27 orang. Ada yang sebut dah sempurna dah 27 orang. Ada yang sebut belum lagi. Ada lagi ruang-ruang yang dia nak pergi mengaku jadi Nabi ni. Ada di kalangan mereka tersebut yang mengaku jadi Nabi. Penegasan Nabi yang sangat detail tentang jumlah mereka berkisar 30 orang. Merupakan bukti mukjizat kebenaran yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai masa-masa menjelang hari kiamat. Bila dekat nak kiamat, dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Ini disebabkan zat yang telah memberi wahyu kepada beliau tidak lain ialah Allah Subhanahu wa taala yang memberi tahu perkara yang demikian sebagaimana disebut wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah tidak bercakap mengikut hawa nafsu, tetapi yang keluar daripada mulut Rasulullah itu mesti daripada wahyu yang telah diwahyukan oleh Allah kepadanya. Itu tanda yang keenam. Tanda yang ketujuh yang akan berlakunya kiamat. Tanda dekat benar dah nak berlakunya kiamat. Penaklukan kota Madain, ibu kota Parsi ataupun Iran itu sendiri. Satu di antara tanda-tanda kiamat berikut ini ialah peristiwa kemenangan kaum mukminin dan dalam menakluki ibu kota Parsi. Berikut sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda an Adi bin Hatim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu la taqumus saah, sesungguhnya tidak akan berlakunya hari kiamat hatta yuftahal qasrul abyad, sehingga terbukanya kota-kota putih allazi fil madain, di mana terdapatnya di ibu kota Parsi itu sendiri. Maksudnya kalau kita sebut tak akan berlaku kiamat bila Amerika jatuh, Amerika dan juga China jatuh, maka di waktu tersebut akan berlakulah kiamat. Dalam menafsirkan hadis tersebut, Adi menjelaskan, sungguh aku melihat bukti daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepeninggalan beliau Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu mampu menakluk kota Madain dan kerajaan Parsi takluk di bawah kendalian para mujahid muslim. Kemenangan dalam penaklukan tersebut dipimpin oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Inilah bagi kita akan kebenaran sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, di mana tentang kemenangan dan penaklukan kota Madain oleh para mujahid. Yang ni berlaku dipanggil demikian. Kota Madain tanpa para mujahid merupakan sebahagian tanda akan datangnya hari kiamat. Yang ke-8, tanda yang ke-8. Ini tanda yang besar. Orang berjalan ke mana-mana penuh dengan keamanan. Tak ada gangguan. Allah jadikan tanda-tanda nak berlaku kiamat ni, di mana orang berjalan malam hari, perempuan berjalan malam hari, tak ada apa-apa yang mengganggu dia. Tanda apa dia? Tanda nak berlakunya kiamat. Tenang di saat itu. Di antara bukti akan datangnya hari kiamat yang telah ditetapkan dalam sabda Rasulullah adalah keamanan dalam perjalanan ke mana-mana pun. Orang perempuan boleh berjalan seorang-seorang. Seorang-seorang je berjalan. Backpackers dipanggil demikian. Ataupun jalan dalam keadaan bermusafir di kalangan mereka tersebut. Digambarkan dalam hadis ini tentang drastiknya perubahan yang terjadi. Awalnya di setiap tempat banyak terjadi perompakan dan penghadangan di jalan-jalan. Peristiwa ini merupakan fenomena biasa yang datang daripada hari akhir. Berikut ulasan dia, perubahan yang sangat fundamental daripada kereta masyarakat yang sangat keras, suka merompak, mencuri adalah sangat menakjubkan. Perangai orang nak buat khianat pada orang ni biasa, dia panggil demikian. Pada saat itu minimal sekali adanya keamanan. Waktu mana satu suasana payah kita nak rasa tenang. Jalan sikit, takut. Sampai kita bermusafir dengan dijaga oleh pengawal pun rasa tak aman lagi. Ramai mana orang yang berjalan dengan rombongan-rombongan dia rasa tak selamat lagi dalam rombongan dia. Setelah umat pada satu saat itu telah mula digambarkan keindahan ajaran Islam, berlakulah penjarahan dan perompokan pun menjadi berkurangan. Yang menjadi berkurangan dengan manusia merompak, manusia nak mencuri pun berkurang. Hal terpenting dalam masalah ini bahawa keamanan yang terjadi merupakan bahagian di antara tanda-tanda hari kiamat. Tanda orang tak nak dah merompak, tak ada. Orang nak mencuri, tak ada. Rasulullah sebut dalam hadis Rasulullah,
wala taqumus sa'ah hatta tusira dha'inatan min al-Hijaz ila al-Iraq aminatan la takhafu syai'a. Tidak akan berlaku kiamat sampai ada seorang wanita yang berjalan daripada Hijaz menuju Iraq dalam keadaan aman, tidak takut kepada sesuatu pun dalam perjalanan yang dilalui pada mereka tersebut. Ini digambarkan demikian. Kemudian Adi berkata, sungguh aku telah melihat dengan mata kepalaku sendiri. Adi sebut demikian. Sejarah telah mencatat adanya keamanan di jalan-jalan ini. Kalau kita pergi Jepun, misal contohnya, tenang je orang Jepun. Tak ada dah nak merompak, mencuri, tak ada dah. Padahal negara kafir, pukul 2 pagi, pukul 3 pagi berjalan di celah-celah lorong. Selamat lagi. Tapi tempat kita, pukul 2-3 pagi, cuba berjalan seorang-seorang perempuan yang cantik. Dia jadi demikian. Tetapi tetap saja mereka menghadapi berbagai serangan. Akan tapi ketika mana doktrin Islam telah mengakar kuat di benak manusia ini, negara ni, manusia dah mula ikut dengan ajaran agama, mereka menghindari perbuatan keji ini. Mereka tak buat dah. Mencuri, merompak, tak ada dah. Bila Islam dah masuk, kemudian di waktu itu tenang, aman. Rumah-rumah pun selamat. Zaman-zaman dahulu, rumah-rumah terbuka tingkap. Kemudian dalam keadaan yang rumah pintu mereka terbuka je, masuk begitu je. Tak ada pun orang nak mencuri, merompak. Sekarang dengan tingkap-tingkap tutup. Tutup dengan tingkap-tingkap. Kemudian takut yang kadang-kadang sampai nak buka tingkap tu pun kerah dah pintu tingkapnya. Nak sebutnya rumah besar. Kemudian tingkap-tingkap banyak. Tiba-tiba semua tingkap-tingkap tertutup. Kenapa? Jahat manusia di saat itu. Saat yang berlaku ini sendiri. Diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Rasulullah sebut apa dia? La taqumus sa'ah hatta yasirur rakib bainal Iraq wa Makkah la yakhafu illa ad-dalalut tariq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya, dia sebut tidak akan berlaku saat kiamat sehingga berjalannya penunggang-penunggang ini di antara Iraq dan juga Mekah, la yakhafu illa dalalat tariq. Mereka tak takut apa-apa dalam perjalanan permusafiran ini, kecuali yang mereka takut hanyalah yang disebut dengan sesat dalam perjalanan. Allahu Akbar. Demikianlah rasa aman yang telah digambarkan dalam hadis ini. Bila rasa tenang, aman tu, nak berlaku kiamatlah. Itu senang bahasanya yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-9, tanda kiamat lagi, bila harta mula melimpah ruah. Harta ni banyak sungguh. Bila harta banyak, salah satu tanda akan datangnya hari kiamat ialah melimpah harta kaum muslimin sebagaimana digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila harta orang Islam ni banyak, meninggal dunia seorang saja, berpuluh-puluh ekar yang dimiliki oleh anak-anaknya pula. Ini nak sebutnya harta melimpah ruah. Rasulullah menggambarkan bahawa akan datang satu zaman di mana harta-harta umat sangat melimpah. Harta ni melimpah dalam keadaan sampai-sampai orang soleh tidak lagi mau menerima sedekah daripada orang lain. Sehingga kan ada orang nak bagi sedekah, dia kata, saya tak nak terima sedekah. Saya dah cukup dah dalam hidup saya. Rasulullah bersabda, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'ah hatta yaksura fikumul mal. Tidak akan berlakunya kiamat sehingga di kalangan kamu penuh dengan harta-harta. Banyak harta di kalangan kamu. Fayafidu hatta bihim rabbal mal. Sehingga melimpah ruah harta mereka tu, dan digambarkan orang yang harta penuh, banyak harta benda yang miliki. Man yakbalus sadaqah wa hatta yu'ridahu. Dan mereka mencari-cari orang yang akan menerima sedekah. Ketika mana mereka memanggil, lalu orang tersebut berpaling. Wa hatta ya'ridahu. Kemudian fayaqulu alladhi ya'riduhu alaihi la arabali. Dia sebut demikian. Waktu mana dipanggil orang-orang yang dia nak bagi, orang yang nak bagi tu dia kata, aku tak ada keperluan untuk aku nak terima harta sedekah. Kerana aku pun banyak harta benda. Ini nak berlakunya hari kiamat. Nak sebutnya gambaran bagaimana keadaan yang akan berlaku saat tersebut. Harta melimpah juga pada zaman Daulah Abbasiyah. Berkhusus pada saat kepimpinan Harun al-Rashid.
Begitu pula saat ini, harta melimpah ruah ketika perut bumi mengeluarkan simpanan hartanya yang terbaik, berapa minyak dan juga bahan tambang lain yang berlaku ini sendiri. Bahagian akhir daripada hadis ini ialah di mana akhir zaman kesudahannya, terbit matahari dan arah barat, dan manusia telah mengetahui bahawa dunia mengindikasikan masa berakhirnya, tanda-tanda nak berakhirnya dunia ini. Apakah yang akan diperbuat dengan bergelimpangan harta yang mereka miliki? Lalu mereka jadi kaum kabut. Banyak sangat ni harta ni. Dunia nak berakhir dah. Yakunu fi akhir ummati khalifatan yahsyal mal wala ya'udduhu adda. Akan muncul pada akhir zaman seorang khalifah yang membahagi-bahagikan harta dan tidak menghitung-hitung banyak sangat harta yang dimiliki. Banyak. Tuan-tuan tengok Sultan Brunei, banyak harta. Tuan-tuan tengok Perdana Menteri, banyak harta. Tuan-tuan tengok pemimpin-pemimpin, dia menjadi pemimpinnya, banyak terus harta. Bekas Perdana Menteri banyak. Bekas menteri-menteri banyak. Allah jadikan pada mereka sebut. Ini tanda nak berlakunya hari kiamat yang digambarkan oleh Rasulullah, tanda akan datangnya hari kiamat. Yang ke-10, ini besar juga. Api mula keluar daripada bumi Hijaz. Allah mula membakar bumi-bumi Hijaz. Bumi Hijaz ni, bumi-bumi Arab di sebelah Jordan yang disebut dengan Arab Saudi. Ni di antara bumi-bumi Hijaz. Peristiwa munculnya api ini merupakan peristiwa yang menghebohkan orang yang berada di bumi tersebut. Takut. Dalam bumi ini keluar api. Dalam bumi ini sendiri digambarkan bahawa kelak akan keluar kobaran api daripada bumi Hijaz. Sampai-sampai leher unta-unta para penduduk Hijaz dalam keadaan tegang leher-leher unta mereka. Maksudnya keluar kobaran api daripada bumi Hijaz tersebut menyinari bumi Hijaz. Berikut penjelasan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang peristiwa tersebut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Daripada Abi Hurairah datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la taqumus saah, tak akan berlaku saat kiamat hatta takhrujun nar min ardil Hijaz, sehingga keluar api daripada bumi-bumi Hijaz. Tudi'a a'naqal ibli bibusra, yang menyebabkan menyinari leher-leher unta di Busra itu sendiri. Peristiwa ini terjadi di Madinah. Kemudian sinarnya menyinari sampai ke negeri Basrah, iaitu Iraq. Tidak saja menyinari, tetapi punggung unta pun menjadi terang benderang. Kerana api yang ada di negeri Madinah tersebut, padahal jarak antara Madinah dan Basrah itu adalah sejarak ribuan kilometer. Terbukti dalam sejarah, menurut para ulama sejarah seperti yang dikatakan oleh Imam Ibn Katsir, hal ini terjadi pada tahun 657 Hijrah, sebelum daripada ini. Tahun dan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikatakan oleh para Imam Ibn Katsir bahawa di dalamnya terdapat, dalam tahun tersebut muncul api daripada bumi Hijaz yang menerangi penduduk-penduduk yang disebut penduduk unta di Basrah, yang persis seperti yang dikatakan oleh hadis tersebut. Yang demikian telah dihuraikan oleh Imam Syamah Al-Maghrisi dalam kitab Az-Zail. Banyak kitab yang menceritakan tentang peristiwa keluar api daripada Madinah, dan itu terjadi pada tanggal 5 Jamadil Akhir tahun 654 Hijri. Sebelum daripada ini telah terjadi keadaan demikian. Diceritakan pula riwayat lain bahawa api itu muncul pada 5 Rejab, dan ada yang mengatakan pada 10 Sya'ban. Ni. Kemudian dalam satu surat, Abu Syamah radhiyallahu anhu mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim, telah datang ke kota Dimashq pada awal bulan Sya'ban tahun 654 Hijrah. Kitab tulisan yang berasal daripada kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalamnya menjelaskan tentang perkara yang besar yang akan terjadi pada tahun itu, yang merupakan kebenaran mengenai apa yang terdapat dalam riwayat hadis adalah Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, iaitu daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi hari kiamat, tak akan terjadi hari kiamat sehingga keluarnya api daripada bumi Hijaz yang sampai menyinari pulau-pulau unta di Basrah itu sendiri. Kalau saya tanya api-api apa tu di kawasan Hijaz, perang yang tak berkesudahan, keluar api
daripada tanah ni keluar api. Masing-masing pegang di antara satu sama lain. Abu Syamah radhiyallahu anhu melanjutkan, pada malam Rabu 3 Jamadil Akhir tahun 654 Hijri, terjadi gempa yang sangat besar di Madinah sehingga meruntuhkan pagar, pohon-pohon dan juga yang lain-lain tersebut. Gempa yang besar tadi, saat demi saat, hingga Jumaat tanggal 5 hari bulan di bulan tersebut, muncullah api Yahudi ketika itu. Kami dapat melihat daripada rumah-rumah kami, daripada kota Madinah, seolah-olah api itu adalah dekat dengan kami. Api yang besar itu menyala dari tiga penjuru menara dan merembes ke berbagai lembah berupa api, sampai-sampai menghalangi perjalanan haji orang yang akan melaksanakan ibadah haji. Kami khawatir apa itu dan akan tiba ke tempat kami. Akhirnya api itu kembali merembes ke dalam tanah. Tin-Nur disebut demikian. Demikianlah penjelasan para ulama mengenai api yang keluar daripada bumi Hijaz. Keadaan yang akan berlaku ini, peristiwa ini benar-benar terjadi. Yang terpenting, peristiwa ini merupakan rentetan daripada tanda-tanda nak datangnya hari kiamat. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah jadikan pertemuan kita ini pertemuan yang menyelamatkan kita daripada fitnah yang mendekati pada diri kita ni. Dan insya-Allah kita akan sebut lagi beberapa tanda-tanda nak berlakunya hari kiamat, sehinggalah kita akan berbicara tentang mengenai pada saat hari kiamat, suasana yang macam mana akan terjadi, sehingga dibangkitkan balik. Kita akan bicarakan dalam siri-siri yang kita telah susun ini. Terima kasih di atas kesempatan yang baik, di mana pada saat yang baik ini Allah kurniakan peluang sebegini, dan mudah-mudahan semua yang hadir pada saat begini, yang share, yang subscribe dan juga sahabat-sahabat yang like serta tag kawan-kawan tersebut, mudah-mudahan Allah rahmati kalian dan Allah masukkan kita di kalangan hamba Allah yang saleh. Mari kita sama-sama baca doa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.